哇，几级呗？哇，哇，这个宝宝任务，哇哦！Chole Breda mea along me gala ba Dine jaro Breda do wo chanaro Di Kaneda nga Toronto mew ye Nape paima shu ye Dike yo la ba Mye le de ko ko doma no Ko da jaro 4-4 highway pi ba re Ko chanaro ne do Chanaro ne do lai ni na garo Dia wa dima Acha Acha mi ba re de Okay, go come here now. Okay, see ya. Okay, can I join the girl lava and the other cool column? No, hey, that's your highway 41 Tibar. Di sini biar nenek mahu yang macam barai, jono tua ni yang jauh. Kini dah macam apa di mah? Kini dah macam apa di? Nuiya di pai mah sewa sahkin sah luya, no sah sah tu jono di green home pai sah luya. Dah nak kau nusai kene pi bar eh, maturi. Okay, kau tu min ni ada cara, the gamble for you apa no, you alat pi bar eh. Jadi tanya ni lama, ngai ha lama. 听我没下不了，跟我听啊。哎，听也下太阳，听下嘛，下太阳嘛，就那后阿伯王庙嘛，就那伯王庙嘛，跟那人家一边边来嘛，就那，哦，就那大一边，另外一边景色。听我听我，等下下雨中啊，哦，不是我当庙。嗯。你的灵棍没动。 Berita yang sini ni ajaro di Trent River pihbare di Trent River solution jono Myanmar ni ngan budak pihbare macam ni cawan yang tu lah pihde no. Okay, mah Tony oh Myanmar mah Tony tu pihbare lagi lah. Okay, dah Tony pihbare jono yang kasih ano. Okay, Tony. Bukan si tu ngan Myanmar, dah pihin sini macam cakap Myanmar pihbare. Kau benar, siapa nak kau la? Siapa nak kau kau dalam la? Siapa nak kau? Kau di kau no? Memang di masa debu, kau tak boleh sih mengambil. Kau di mana? Dulu di kau ah, di kau yang zaman tu, jangan. Kena ada mana si sama di kau, wei mana lagi? Mak tu ni di kau sini. OK, 王阿龙的，哇，王阿龙，哇，哦，不是，哦，谭勇刚，哦，库马亚那谭勇刚，哎，哇嘞，不是，几下没摸了，哎，刚刚在吃好的呢，不是，对么，哎，哎，有路亚了，谭勇刚都他妈他们去摸了，去摸了，他们搬路呢，都巴士那边摸了，都有路亚。 哎，电脑巴士嘛。哎，有路亚喏。OK 的。叫开电话呗。给，嘛，够讲水嘞，得讲水呢。把俺那个么的。哦，人杀了俺嘞，不杀鸡的俺喏。哦，不杀鸡呗。
Sati. Wow, cici ber. Mania cunoa di mana air no? Ama. Nitwe sabu lai. Di ni cunoa di ni ambian miam apa pare? Di cawar yang kan doai dama ngasih dome. Ah, cina ni boleh dah cina awak ini tu. Okay, mah boleh cina awak ini tu mana? Tolong niat cara email ke bawah sini lewe. Wah, cici ber, gua, mana cek bawah orang tu? Wow. Cici di kongsi mah tu ni. Ye deh mana buat ni? Kayak lah, kayak dia dah, aku kandang lah.